Ibu bapa pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Baling yang tinggal di luar bandar mengakui tidak dapat menyediakan peralatan pembelajaran dalam talian susulan penutupan sekolah itu bermula Ahad berikutan penularan COVID-19. Bapa kepada pelajar Tingkatan 1 Hamdan Ramli, 58 tahun berkata rumahnya di Kampung Caruk Nau tidak mempunyai liputan telekomunikasi yang stabil, malah untuk membuat panggilan telefon adakalanya sukar. Katanya keadaan itu memang merisaukan kerana anaknya hanya dapat mengulang kaji pelajaran di rumah menggunakan buku teks sahaja kerana kesukaran mendapat liputan internet. Perkara sama turut dikongsi Abdullah Awang Kecik, 45 tahun yang berharap pihak sekolah dapat melakukan sesuatu yang membantu anaknya yang belajar di Tingkatan 3. Menurutnya, belajar dalam talian hanya sesuai di bandar sahaja. Mereka yang di luar bandar agak sukar kerana hanya di Pekan Baling sahaja liputan internet boleh didapati dengan mudah.